Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat menanti waktu maghrib. Macam belum puasa kan? Anda semua apa khabar? Sudah makan ke belum? Hati anda okey ke tidak? Eh, korang sihat ke? Terima kasih tau sebab telah follow Mak Yusah Had kan? Eh, suara Mak Yusah dengar tak? Itu soalan yang wajib kita tanya. Bila kita tak guna mikrofon. Sebenarnya ada mikrofon babe, tapi Mak Yu tak kerti nak cucu, nak pasang, nak install. Kesian Mak Yu kau ni. Tolonglah dia. Awak tolonglah kita macam mana nak install. Lepas tu kan saya kena check. Sikit-sikit saya kena check suara dia. Tolonglah kita macam mana nak install. Yes, okay, boleh. Ha. Okay, alright. Macam tu lah. Tu je sebenarnya tak ada apa boleh cerita, tapi nak cerita juga. Okay. Mak Yu pergi kan minggu ni. Oh, minggu ni macam mana? Eh, dah bulan 8 eh. Kerja apa dah 7.8 eh. Besok dah 8.8. 8.8.24. 8.8.20.24. Nah, macam nombor telefon I pula. Okay. Letih weh. Ya Allah, Alhamdulillah masih bernafas dan banyak perkara ipucatnya muka Mak Yu kau. Biarlah, biasalah tu. Dia macam ni dia. Dia macam dead, pucat ke tidak ke kan. Ha, kita kena hargai kehidupan kita. Tapi pucat sangat lah Mak Yu. Ya Allah, dia pucat sangat. Sekejap. Mana boleh? Astagfirullahaladzim. Mana boleh kan? Mak nak bagi semangat ke anak-anak mak. Lepas tu, mak muka pucat-pucat pula. Astagfirullahaladzim. What's on my back? Kita cerita what's on my back. Sementara kita nak tunggu maghrib. Maghrib kuah apa lah? Sini maghrib. Serius lah. Sini maghrib kuah apa sebenarnya ni? Ya Allah, ya Tuhanku. Eh, korang install lah Nur ni. Nur ni walaupun my name is Nur kan? Tapi ni bukan I punya lah. Yang ni kat Lopar punya. Korang install lah walaupun tak payah register kan, tapi boleh lah tahu something. Oh, 729. Ah, kau dengar lah Mak Yu kau cerita 29 minit ni kan. Okay, what's on my bag? What's on my bag? You must have peppermint mouth spray. Kan, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Macam tu, mesti ada. What's on my bag? Bag kecil, apa yang kena ada? Apa yang kena ada? Kita kena ada SPF. Mak Yu alihkan apa tu? Kita punya SPF tu dekat dalam botol kecil. Senang kan? SPF apa Mak Yu? SPF apa-apalah kau pakai. Janji kau berada dekat bawah matahari ataupun di bawah lampu Kalimantan ni kan? Kau kenalah ada SPF ni. Get ready with me. Kau ingat nak jumpa boyfriend kau je nak cik cantik? Ha? Nak semayang kau tak nak cik cantik? Biasa je. Lepas tu kau nak pergi kelas mengaji pun kau kena budak sikit. Mana pun nak kena pakai SPF ke Mak Yu. Dah, kita ni special. Kita ni special sayang. Kena pakai perlindungan ni sayang. Sekarang kalau kulit kau pedih, kena matahari pedih, kau dah sakit, kau inflame, macam mana? Kau tepek lah dia kan. SPF ni Mak Yu pakai macam mana? Kau pergi dah beli dekat Watson ke, kat mana gadi yang kau pakai, yang water base. Senang nak lap kan. Macam tu. Lepas tu kau tepek-tepek sikit. Ya Allah, uzbina syaitan ni rajin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kau stimulikanlah awet muda ku. Ya Allah. Awet muda. Bukan awak nak dapat awet muda. Asya dia. Okay. What's on my bag? Kita pakai lip balm. Lip balm ni pun kakak Mak Yu bagi. Kesian dia kata kau ni dah lah. Ya Allah, kita ni tak smoking wak. Tak, kita ni genetik kita. Lepas tu dulu masa muda-muda kau pergi pakai lipstick yang murah-murah. Lepas tu bila kau dah tua kan, dia lebam dekat bawah tu. Kau janganlah kata aku smoking walaupun paru-paru kiri aku dah terbakar tu sebab aku kena SLE. Gitu kan. Macam tu lah. Kau ni lah tanya brand apa ke Mak Yu ni sebab kakak Mak Yu bagi. Kawan Mak Yu bagi. Alhamdulillah lah, ramai orang suka bagi aku barang. Alhamdulillah aku suka. Cuma awak je belum bagikan hati awak pada saya. Okay, lepas tu. Mak Yu, kenapa kau suka live kan waktu-waktu orang macam tak dapat nak agak kau live? Tak ada. Bila I okay. Lepas tu, macam ni kan kita kerja masa lah. Yang ni Cik Anas punya dah nak habis lah. Yang ni kata kau dah fikir. Ya Allah, perlindungan. Kan. Akan berseri sikit. Kan? Macam tu kan, elok lah sikit. Tak adalah pipi kau kering. Ya Allah, ada. Apa sebenarnya yang kau ada dalam beg kau, Mak Yu? Mak Yu ada lipstick?
Mak Ayu ada tinted macam ni, macam lip balm tu. Lepas tu Mak Ayu ada lip balm. Astaghfirullahalazim. Satu beg kau ada tiga benda ala ni. Sebab apa? Sebab bibir kita kering. Wah, dia selalu mengelupas kan. Kita taruh lah kan. Tapi itulah, kadang-kadang kalau kita tak pakai, orang terkejut kita ni. Macam ni pun kita terkejut. Lepas tu apa yang kau ada lagi? Apa kita ada sayang? Kita ada, kita ada bedak. Bedak kita letak dekat ni. Bedaknya adalah bedak baby. Okey, bedak baby. Oh, macam tu. Apa kita ada? What's on my bag, ya Allah. Bedak baby, lepas tu kau. Sebab I rindu anak angkat I. I panggil dia baby. I rindu kat dia. So tak apalah, kita pakai lah bedak baby. Padahal anak-anak angkat aku tu kan dah besar pun. Kau 5-6 tahun kan. Mama 6-7 tahun ni. Kau tahu tak apa aku buat kat dia. Kalau tiba-tiba aku nak siapkan dia kan, sajalah kadang-kadang kan. Anak saudara Maya pun anak-anak angkat buat inilah yang baby ni. Kadang-kadang abang pun sama. Diorang abang dia pun sama. Baik saja tak bedakkan macam putih-putih. Orang tak ada anak. Lepas tu dia dah ada anak, dia layanlah semua orang macam anak dia kan. Dia buatlah putih dah. Macam ya Allah, kesian budak tu. Dah bilang budak tu handsome. Mak you dia pergi tabur bedak baby. You already baru baby. Mak kau. Alah, aku punya lampu ni dah tercabut. Korang kan ten-ten ni dah tercabut. Okay, macam tu. What's on my bag? Tu je ceritanya yang. Kalau rajin, rajin Mak Ayu pakai lah eyeliner. Yang pendek lah. Siapa nak sponsor eyeliner? Kajol. Kol. Ni eyeliner. Tapi Mak Ayu tak pakai mascara. Kenapa Mak Ayu tak pakai mascara? Sebab Mak Ayu ada komplikasi dekat mata. Okay, Mak Ayu ada komplikasi dekat mata. So kalau pakai mascara, mata Mak Ayu merah. Macam tu. Lepas tu what's on my bag? Apa ada lagi? Pakai dah makeup remover kau ni. Yang kita lap-lap baby tu kan. Pun boleh lah, tapi yang fake lah benda-benda yang boleh makeup remover ha. Aloe vera macam gini kan. Apa lagi? What's on my bag? Malu lah mana tuju what's on my bag. Tak ada apa pun sebenarnya. Kan? Bedak pun dah nak habis, Tik. Ini kalau profesional kena ambil gambar, kenalah pakai bedak. Itu pun dah berlubang. Ini pun kakak aku habis. Bagi. Sebab kita kulit sensitif. Kita tak tahu nak cari apa yang sesuai. Tisu. Wet tisu pun kena ada. Apa? Kau ingat? Orang tak ada anak tak pakai wet tissue. Bawa lah. Kita nak lap kadang-kadang anak orang pun kita nak tolong lap kan. Sibuk. Kosong dah. Okay. Yang ini pun Mak Ayu dapat. Apa tu? Free gift eh? Free gift kot. Dry cream. Dry skin cream. Okay. Dah start lah. Dah start bising. Macam tu lah. Kenapa dia bising tak ada? Dia orang ada exercise kat bawah tu. Kejap lagi. Boleh bising lah tu. Untuk extra dry skin. Gitu. By the way guys, korang okey ke dengar eh? Mak Ayu ada apa tu, apa ke nama tu microphone? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Memang jarang kalau pergi check up pakai wangi-wangi. Banyak no bag dalam bag. I suka bag dalam bag. You jangan tanya I macam-macam. So I taruh lah apa tu, perfume, essential oil I dekat dalam botol-botol kecil ni kan. So bila orang tanya I pakai perfume apa, I tak tahu I pakai perfume apa. Kadang-kadang I pakai essential oil. Tapi yang paling penting yang selalu I pakai, mestilah dalam bag I ada apa, babe? Mestilah ada Dekahil. Dekahil ni kalau kau pakai pun kan sayang kan, bila awak pakai pun dia jadi bau apa tau, dia terus jadi bau macam perfume. Lepas tu dia ada peppermint, so dia berasa lah berangin. Kau dia tunjuk kepala tu kan, kau sikit-sikit hati, sesak-sesak nafas tu kan. Aku pakai tu macam tu kan. Saiz dia macam mana Mak Ayu? Kau memang lah saiz dia memang saiz ibu dia tu ni yang bejak terunjuk. Saiz dia ni 5ml. Dia pure essential oil, iaitu dengan Turkish rose and peppermint. Okay. Dia kenapa? Dia pakai roll on lah. Roll on tu senang. Kau taruh dekat sini ataupun sunah kan. Sunah pakai perfume ataupun mana-mana ubat yang kita kena inhale kan. Sunah kan. Taruh dekat kau punya bawah perut ibu jari. Taruh kat perut ibu jari ataupun dekat nadi kita sini. Okay. Taruh. Tak kisahlah, ni Mak Ayu belajar lah. Ustazah Mak Ayu ajar, kita buat sama-sama kan. Lepas tu gosok, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Taruh dekat mana? Kita punya pituitary gland. Dekat apa tu dia? Kita punya atas kening tu kan. Macam tu, kita punya hidung, dekat bawah hidung.
Macam tu. Lepas tu dekat bahagian mana lagi? Dekat bawah telinga kita, kat belakang telinga tu eh. Kat belakang telinga tu, ni telinga ni, telinga ni dekat belakang tu kita sapu. Macam tu, kau nak pakai perfume ke, essential oil ke, kau boleh pakai macam tu. Tapi kalau katakanlah, ada orang tanya mai nak pakai deka ni apa? Sebab dia essential oil peppermint kan, roses. Anak saudara ayah hari tu, dia ada jerawat. Ni jerawat ayah kan? Ayah taruh juga. Tak ada masalah pun, mana yang kau selesa lah. Tapi dia macam, dia berangin lah, dia berangin. Okay? So kalau nak dapatkan, boleh pergi dekat www.dekahq.com ataupun korang PM lah Mak Yu, nanti Mak Yu bagilah link tu kan, pergi order kat sana. Nanti kita akan post dengan promotion ni eh, harga sebenar dia. Harga memang have-have sekarang ni sebab Merdeka, lepas tu sebab biasalah Mak Yu sayang korang kan. Mak Yu mesti nak bagi korang rasa dan menikmati dia. Essential oil yang premium, harga kata harga bang pemilik. Of course, saya buat ni pun, tim kami buat ni pun masa Mak Yu kemoterapi dulu. Dulu kita pakai cinnamon, cinnamon baru kita dapat halia, dapat ginger lah halia. Lepas tu lah sekali mana rasa Mak Yu nak buat bunga rose-rose. Kita kan nak rasalah feeling-feeling macam have-have kan. Lepas tu ilham ni pun dapat sebab tu kita pergi travel. Bila kita pergi travel, kita macam terjatuh cinta dengan smells bau ni kan. So kita cakap kita nak buat lah. Lepas tu kita nak bagi hadiah untuk awak. Lagi pun benda ni pun saiz-saiz tangan kan. Kita kalau salah-salah orang boleh terus bagi macam tu kan. Gitu. Yelah, kita nak bagi awak semua rasa kasih sayang kita kat awak macam tu. Okay. So what's on my bag tu je lah. Tak ada apa pun. Sebenarnya korang kenalah berdengar Mak Yu baby. Okay, Mak Yu sebenarnya nak bagi korang tadi, Mak Yu dah bagi tips macam mana nak pakai minyak wangi ataupun essential oil secara sunnah dan dia stimulate. Kenapa dekat bahagian sini? Sebab kita ada nadi kat sini. Dekat sini Mak Yu kata apa? Mak Yu selalu ajar korang kalau korang stres, kalau korang rasa macam nak bawa tenang, nak bawa mengucap kan, rasa macam sedih dengan kehidupan ni. Awak suka memporak-perandakan perasaan saya. Saya merindui awak kan? Macam tu kan? So korang boleh tap dekat korang punya di antara kening anda, di atas hidung anda, di antara kening anda. Okay, awak tap tam ding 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 ding. Itulah aku Mak Yu kalau jumpa anak-anak saudara Mak Yu kan macam neng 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 neng. Aku tepuk lah. Awaklah doa stimulate tu guna jari tengah. Sebab jari tengah ni bukan mencarut. Okay, korang jangan macam-macam. Korang pandai kan, nanti kan mak cakap macam tu kan, dia potong dekat video tu. Lepas tu kata Mak Yu mengatakan perkara-perkara yang tidak sesuai. Kita mak-mak lah. Janganlah rasa macam tu. Tak baik tau. Ni. Why tu confused sebab lampu ni kan. Dia dah tercabut. Kejap. Aku nak cerita pasal ketuk. Sekarang ni lampu ni dah tercabut ni. Banyak masalah ni. I cannot focus. Itu lampu itu tercabut. Why you tercabut dia? You kurang kasih sayang. Kau tengok. Lampu ni tercabut kepada dia. Takpelah besok dia sambung sekejap lagi lah. Lepas tu. You tap. Maafkan saya. Saya mengejar masa. Okay, bila kita mengejar masa, kita akan bercakap semua benda banyak secara laju. Tapi janganlah risau. Kita kalau professional, kita akan cakap satu persatu. Ya, yeah? Kita akan keluarkan suara daripada perut. Okay, so you tap your pituitary gland to stimulate your pituitary to keluarkan hormon kegembiraan dan bagi you fokus kembali. That's why kalau kita isam, kita sujud, kita fokus kat situ kan, untuk bagi kita punya organ-organ kita refresh, restart, gitu. Kalau kita tengok cerita stand kan, macam tengok kucu-kucu tahir tu, tak suka lah kucu-kucu tahir tu. Macam geram sangat. Kenapa lelaki tu tak boleh jadi macam Muhabbatin? Kenapa dia kena jadi kucu-kucu tahir? Macam tu kan. Tapi macam sebab dia Syarul Han, you have to watch. Macam tu kan. Okay, long story short, I pergi mana tadi? Astaghfirullahalazim. Kan Hindustan kan, dia apa tu, dia taruh nanduk dekat sini kan. Lepas tu Mak Yu tanya kawan Mak Yu, best friend Mak Yu kan, Indian kan. Lepas tu makan Mak Yu doktor kan. Doktor dia cakap, Mak Yu tanya, macam tanya lah kenapa dia orang pakai situ. Sebab dia orang kepercayaan kalau dia pakai kat situ, dia orang lebih fokus. Macam tu lah. Lepas tu banyak lah, banyak. Mak Yu pun tak reti nak cerita, tapi Mak Yu akan cerita melalui saintifik dan dan apa ni, kita sebagai Muslim macam mana kita mengadaptasikan dia. Okay, so itu di antara tips kedua. First, Mak Yu dah cakap tadi, tengok 20 minit macam-macam tips Mak kau bagi. Kau bayangkan kalau korang berada kan dekat Mak Yu Sahad punya team kan. Contohlah kan, kita buat terapi, lepas tu kita buat sharing session. Masya Allah, Mak Yu ni mewakili satu pihak lah. Kita akan ada team-team kita yang awak rasa awak nak apa,
Orang nak apa, boleh tengoklah dekat www.mayusahat.com ataupun dekat media sosial semua Mak Yusahat. Korang boleh tengok apa yang kami lakukan. Contoh, Mak Yu memang nak membantu korang kat luar sana mengenai mana nak dapatkan peluang peluang kedua dalam kehidupan ni bila awak nak sendiri berubah. Okay, for example, because Mak Yu adalah pemegang kat loki fizikal disebabkan oleh sakit brain SLE yang ada permanent brain damage kan. Dulu Mak Yu doktor, so ilmu tu Mak Yu adaptasikan selama pengalaman Mak Yu 7 tahun. Macam mana Mak Yu pergi rehab, macam mana Mak Yu adjust pemakanan, macam mana Mak Yu still lagi pergi hospital kan, macam mana kita dari bidang perubatan klinikal berubah menjadi bidang servis. Macam-macam macam tu kan, macam-macam kemar rumah tulis toilet macam tu kan, mengeluarkan kasih sayang keibuan kepada anak-anak, kepada anak-anak saudara macam tu kan, yang sayang you all semua. Lepas tu kita jadi entrepreneur kan, macam mana kita nak bantu mereka, sebab Mayu dulu pernah berkhidmat dengan kerajaan. So macam mana kita nak ambil cuti, macam mana kita nak dapat perawatan, macam mana kita boleh bantu awak pengalaman dia. Okay, dan alhamdulillah kita pun ada kawan-kawan kita yang masih baik lagi dalam bidang hospital, masih lagi boleh membantu kita, klinik boleh membantu kita. Tapi Mak Yu lebih kepada membantu anda untuk macam mana anda nak survive phase first phase dulu bila kita sakit. Itu macam-macam kita, okay. Ataupun bahasa senangnya, alam Mak Yu kita tak sakit, Mak Yu buat apa kita nak panggil Mak Yu? Eh, follow je lah Mak Yu Sahat. I nak improvekan you, babe. Kan? I nak bagi tahu you tengok macam mana. Apa yang, apa tu, rutin-rutin yang kita boleh share. I pun suka dengan experience awak-awak semua. Awak-awak jadi sahabat-sahabat kita, suka dengan experience awak. Lepas tu macam mana kita adjust accordingly. Oh, macam ni rupanya pengalaman orang. Oh, macam ni kita boleh buat. Lepas tu bila ada orang-orang tanya kita kan, apa kita boleh buat, kita boleh bantu. Oh, I kenal orang ni. Kita boleh, recommendkan awak dengan dia. Macam tu lah. Sebab masa dulu Mak Yu sakit selama perjalanan 7 tahun. Kan, it's not easy. Susah, tak kurang kesedaran berkenaan dengan sakit rupa, sakit autoimmune, kanser ataupun kita SLE ni, nak brain SLE. Kita memang tak tahu. Batch Mak Yu dulu untuk brain SLE ada 2 orang kat Malaysia, okay. Seorang dah meninggal dan Mak Yu ada. Lepas tu, lepas 5 tahun baru nampak ramai lagi orang dah kena brain SLE. Biasanya orang kena SLE dekat kulit, SLE dekat darah, dekat buah pinggang kan. Mak Yu kena dekat jantung, paru-paru, saraf, brain, kulit, rambut. Macam tu banyak lah kan. Jadi sebab penyakit ni multi organ involvement, okay? Macam tu. So kita memang nak bantu awak lah. Kalau awak tak sakit pun tak apa. Okey. Lepas tu apa lagi Mak Yu boleh bantu? Mak Yu Sahat Team ni kita bantu awak secara berperingkat. First of all, Mak Yu akan membantulah team kami, atau membantu macam Mak Yu cakap, macam mana rehab, macam mana kita nak survive 24 jam survive secara kesihatan kita kat rumah. Dan kita juga boleh membantu anda peluang dan ruang untuk macam mana awak nak survive dalam ekonomi pula gitu. Sebab bila kita dah sakit, kita tak boleh kerja macam biasa 9 to 5. Ataupun contoh, kalau Mak Yu jumpa orang satu hari Mak Yu kena rehat full total rest, which is I cannot go outside, terutama waktu panas. Kan susah kan. So kita boleh buat kerja secara online. Lepas tu esok tu kita buat apa yang kita kena buat, schedule dan sebagainya. Okay, mungkin orang lain kerja 5 hari seminggu, kita kena kerja 8 hari seminggu. Ya, yeah, bila kau kerja kat rumah sayang, Never stop. Kau hanya boleh rehat. Kadang-kadang kau tidur tu kan macam nak rehat sekejap lah. Bangun, buat kerja, kau kena buat kerja juga kan. Anak, kalau kita entrepreneur, sebab tu bila kita dah lalui benda ni, bukan Mak Yu seorang, benda ni banyak pihak yang terlibat. For example, Mak Yu masih lagi pergi terapi, dan benda ni pun Mak Yu dapat daripada kita punya psychiatrist, clinical psychology kita, pakar-pakar rehab yang kata, why not I help you guys. Mak Yu bantu korang pengalaman dan cara dan bagaimana korang nak mendapatkan rawatan yang tepat. Kita ada option yang B40 punya cara kan, macam gitu-gitulah. Bayar RM5 kan boleh dapat rawatan. Korang follow Mak Yu Sahat ni free kan, boleh dapat rawatan macam tu. Itulah ceritanya. Hai, siapa yang tengok tu, komen lah saya. Ni. Macam tu kan. So itulah ceritanya sayang. Kadang-kadang macam dia bukan sebab Puan Fina. Siapa nak okay, korang boleh jump Puan Fina.
Puan Fina Firdaus, salah seorang kita punya apa nama kata leader dalam bidang perancangan keuangan Islam. Ah, gitu. Korang kalau nak tanya dia, boleh follow dia, Puan Fina Firdaus. Ah, gitu kan. Ah, sebab tu Mak cakap bila tim kita ni kan, bukan sebab kita ni satu kerja sorang-sorang, tidak. Macam Mak Imak, you suka cerita pasal reality. Kalau nak tanya macam, Puan Fina jangan begitu, Puan Fina dah sampai Penang ke belum? Ah, kan? Ah, bila korang macam nak tahu bahagian perunding keuangan Islam yang lebih arif, ada pengalaman, boleh follow sahabat-sahabat kita macam Puan Fina Firdaus ni. Sebab tu Mak cakap, sebab Mak dulu pernah melalui, tau, di mana aku terbaring 5 tahun plus minus lah. Scroll, scroll, scroll kan. Ya Allah, siapa boleh tolong aku kan? Siapa boleh tolong aku? Siapa boleh tolong aku? So, bila Allah dah temukan Mak dengan orang-orang yang baik, atas nasihat dan pengalaman kami, so, kita buat satu platform under one roof. So, oh, okay, kita consider sikit dekat bagaimana. You take this one, I take this one. We go together, like that. Macam tu. So, korang, Mai sangat-sangat terima kasih. Sebab tu, Mai bantu korang semua ni. Kalau korang nak dapatkan Deka, boleh pergi dekat dekahq.com. Nak saja promote kat Fina, suka kita. Okay, so itulah ceritanya. Okay, kenapa Mak Yu cakap pasal tiba-tiba, kita sebelum maghrib ni kan, ada 2-3 minit ni. Mak Yu, mana boleh Mak Yu, kita dah sakit kan? Kita mana boleh dapatkan perlindungan kewangan, perancangan kewangan untuk masa depan? Hey, I already take also, okay? I also take. I got the information from Puan Fina Firdaus also. Kita ada juga yang kita boleh bantu in the terms kalau orang dah sakit. Apa perlindungan kewangan yang kita boleh buat. Silap-silap korang boleh jana pendapatan together-together with us. Dan ada satu lagi untuk orang yang dah sihat. Orang memang sihat. Lepas tu untuk perancangan keluarga kita bermula daripada anak kita 14 tahun sampai umur dia 70 tahun. Kan? Ada. Cuba cari orang-orang yang kurang selesa untuk bercerita benda ni. Sebab I dah lalui benda tu. Bila kita dah lalui benda tu, kita cuba cari peluang dan ruang untuk settlekan isu tu. Lepas tu kita kongsi. Okay, sebab tu Mai cakap terima kasih sebab follow team kami. Suka. Kak Fina dah sampai Penang belum? Tolong bawa balik pasir untuk I, ya. Itulah korang cerita dia. So Mak Yu dah tunjukkan korang macam mana nak pakai minyak wangi ataupun treatment terapi bau-bauan, essential oil tadi Mak Yu dah ajarkan. Daripada kita guna kita punya tangan dekat nadi, ke mana kita boleh stimulate kita punya atas kening ni. Oh, dah sampai. Buat salam perantauan sikit. Tahu nanti buat salam perantauan. Kan? Dekat bagaimana secara saintifik dan secara sunnah, sebab kita ada saraf dan salur darah yang boleh stimulate kita punya hormon kegembiraan dan mengurangkan rasa sakit. Mak Yu dah ajar tadi satu. Lepas tu Mak Yu cerita pasal SPF, pakai bukan sekadar matahari saja, tapi kita lampu-lampu. Lepas tu tengah-tengah cakap, lampu aku tercabut kat Fina. Kau tengok adik kau ni macam-macam cerita dia kan. Lepas tu apa cerita, sampai boleh cerita pasal perancangan kewangan Islam pula. Lepas tu promotion Deka dengan jimat ni kan, lupa hangat je dek. Macam tu kan, bau wangi kan Kak Fina kan. Lepas tu apa lagi, I kenalkan you dengan sahabat I, Puan Fina Firdaus, berkenaan kalau nak dapat tahu lagi information, nak tanya, orang sakit boleh ke ambil? Adalah, kita orang have-have, kita tahulah nak tolong awak macam mana kan. Halal, jangan risau, benda ni halal. Apa tu orang sihat apatah lagi kan. Sebab apa Mak Yu cakap, tim kami nak membantu bukan sekadar kesedesaan kita di dunia ni je, tetapi kita nak bantu awak perjalanan untuk kita dekat sana. Itu guys, itu. Dan tolong cari circle yang best supaya kita boleh support each other gitu. Kak Fina sini dah maghrib, I terpaksa off dulu. Nanti ambil gambar banyak-banyak, buat salam perantauan untuk saya di tepi laut. Nanti kita jumpa, okay? So, itu sahaja daripada Mak Yu hari ni. Nanti senang-senang kita bolak lagi, okay? Yang baik sebenarnya daripada Tuhan, yang kurang daripada Mak Yu sendiri. So, follow kami, okay? Hari ni follow Mak Yu Sahat dekat semua media sosial kita. Dan follow Puan Fina Firdaus, F-I-N-A-F-I-R-D-A-U-S. Wah, aku buat promote orang tera. Macam bos tak? Okay, Kak. Bye, enjoy. Assalamualaikum.
Mak saya batik ni, mak pergi gurau-gurau korang janganlah cacing. Biasa dah tu, kata mak. Bye, bye guys. Bye.